Parti Komunis Melaya yang saya sebut Parti Komunis Melaya kerana Mat Indra memang seorang anggota Parti Komunis ya itu tidak boleh dinafikan dan ini adalah fakta sejarah. Hari ini dia telah menjadi satu isu politik yang nampaknya masing-masing memberi pendapat akhirnya dia menjadi haru biru ya haru biru dan akhirnya dia membingungkan lebih ramai uh, generasi Y kita dan juga menjadikan orang lama-lama macam profesorku saya dan tuan semua jelik letih nak bercerita pasal itu ya yeah? dan sakit hati profesorku kata ya yeah? so bagi saya itu peranan kita lah ya yeah? kita tak boleh berhenti menceritakan uh, perkara yang telah berlaku kerana kita seorang ahli sejarah profesional saya ingin beritahu perkara-perkara yang sebenar yang berlaku dalam sejarah negara kita dan ini adalah fakta-fakta yang tidak boleh diubah ini termasuklah peranan AMNO, ya yeah? atau pekembar dalam mengumpulkan orang Melayu untuk menyatukan mereka untuk melahirkan UMNO dan lepas tu uh, berunding dengan British untuk membuarkan Malayan Union dan lepas tu tubuhkan Persekutuan Tanah Melayu. Ini adalah fakta sejarah. Jadi hari ini kalau dikatakan orang lain tak ada peranan dalam sejarah atau kaum lain tak ada peranan dalam sejarah, sebenarnya kita tak boleh masuk-masukkan orang saja dalam kotak-kotak sejarah sebab sejarah ini menggunakan prodisasi, tempo, masa. Kalau masa ini kita tidak ada di situ, maka tak adalah kita di situ. Kalau saya lahir tahun 50, takkan saya nak kata saya lahir tahun 27? tu lah lagi saya bukan? Sekarang dah 61 dah. ya. Ha, takkan saya nak sama umur dengan cikgu saya, maha guru saya, profesor <laughs> Maknanya itu fakta sejarah yang memang tak boleh kita ubah. Tetapi interpretasi, kadang-kadang orang boleh ubah. Tetapi interpretasi itu dalam pengkajian sejarah mesti berdasarkan kepada sumber. Mesti berdasarkan pada dokumen. Dan dokumen itu bukan kita boleh pakai satu saja. Kita kena banyak dokumen dari semua pelbagai bahasa kalau boleh. Daripada pelbagai sumber-sumber. Dan lepas itu kita akan buat kajian. Itulah namanya penulisan sejarah yang bersifat akademik. Tetapi apa yang ditulis dalam laman web, internet dan sebagainya. Banyak orang tambah-tambah cerita. Ada seorang tu saya tengok, saya buka laman web. Cimping, uh, gambar cimping Buku main handsome, senyum manis Lepas tu dia, dia create gambar di sebelah tu Wah, dia pun nak sama hero kan uh, cimping Jadi saya rasa ini bukan sejarah Ini orang-orang nakal yang membuat sejarah Dan lalu kalau orang tak tahu Itu sebab orang yang buta sejarah akan mudah ditipu ya. Sebab itu saya rasa biarlah saya bercerita sejarah Apa sebenarnya Parti Komunis Melayu No, dalam tahun 1942, uh, 41, apabila Jepun memerintah tanah Melayu, ia menguasai tanah Melayu, Sebenarnya saya nak cakap satu institusi saya nak sambung pada Tun punya dan juga profesorku ialah bahawa negeri Melayu tidak pernah dijajah oleh British betul orang lemen ataupun orang uh, uh, secara masa mengatakan bahawa kita dijajah sebenarnya dari segi perundangan negeri-negeri Melayu adalah negeri berdaulat ketuanya masih lagi raja-raja Melayu tetapi apa yang British buat ialah dia mengambil alih pentadbiran kalau dalam sistem kerajaan Perak dalam zaman apa kita kata Sultan Abdullah atau kita ambil zaman Sultan Muzaffar Shah atau Sultan Iskandar Shah yang membuat kerajaan di Pulau Tiga di apa tu kita kata di Kuala Sungai Perak. Mereka ada pembesar-pembesar yang dinamakan raja muda yang menjadi pemangku kepada sultan ataupun eksisen sultan. Kemudian kita ada bendahara, kita ada laksmana, kita ada syah bandar, kita ada bendahari. Nah ini semua adalah pegawai-pegawai kerajaan Melayu yang menguruskan negeri mereka sebelum kedatangan Barat. Melaka adalah satu institusi kesultanan yang bersifat empire. Maknanya bukan dipegang Melaka saja tapi seluruh tanah Melayu dan pantai Sumatera. Dan Melaka telah melahirkan institusi kesultanan dan pemerintahan Melayu yang yang kuat. Dan walaupun Portugis jatuhkan Melaka, tetapi yang jatuh hanya bandar Melaka. Raja Melaka Sultan Mahmud Shah dan Tun Fatimah bergerak ya ke Muar. Lepas itu dia bergerak ke selatan Sumatera dan menjadikan kerajaan Melaka daripada situ. Dan dari situ dia terus menentang Portugis. Dan bila baginda mangkat, anaknya Sultan Alauddin datang balik ke Johor bina kerajaan Melaka di Kota Tinggi. Maknanya, kejatuhan Melaka hanya bandar Melaka. Bukan kejatuhan empire Melaka atau kejatuhan sistem pentadbiran dan juga segala institusi ekonomi, sosial, bahasa, sastra dan sebagainya. Ya, dan mesti ingat juga satu perkara lagi bahawa semua jajahan takluk Melaka atau negeri-negeri yang telah diasaskan oleh kerajaan Melaka, misalnya Perak, yang menjadi raja ialah Sultan Muzaffar Shah, abang kepada Sultan Alauddin Shah yang pergi ke Johor, buka kerajaan di Johor dan abangnya dihantar ke Perak. Di Pahang kita ada Sultan Muhammad yang juga datang daripada Melaka. So makna kerajaan yang diasaskan oleh Melaka ini meneruskan sistem tamadun Melayu itu sehingga akhirnya walaupun keturunan Melaka mening, uh, akhir dalam tahun 1969 di Johor kan Sultan Mahmud Mangkat dijulang digantikan oleh bendahara tetapi bendahara juga adalah daripada kerabat raja. Nah yang kita nak faham di sini bahawa Raja Melayu tidak pernah hilang kuasa tetapi apa yang hilang kuasa mereka yang hilang kuasa ialah pembesar-pembesar Melayu yang dipencenkan oleh British dan ditubuhkan MCKK untuk memberi anak-anak mereka pendidikan nak jadikan English gentleman tetapi pentadbiran negeri dipegang oleh pegawai-pegawai British yang dibawa daripada England daripada India daripada Palestin ya daripada Afrika dibawa masuk ke tanah Melayu. So ini asas sejarah dan politik serta legitimasi yang mesti kita faham. Sebab itu pada hari ini apabila Parti Komunis Melayu uh, dalam tahun 1947 atau 48 mendapat arahan daripada Komintern untuk menjalankan gerakan revolusi bersenjata yang dibuat oleh Chin Peng bukan Laitek bukan Laitek bukan Siti Usago yang pertama tetapi Chin Peng maka tugas mereka ialah untuk menghapuskan sistem kerajaan ini ya tetapi orang Melayu di bawah ya kepimpinan Datuk Anwar Benjapa ja yang berkongres di Kuala di Kelab Sultan Sulaiman uh, uh, di Kampung Baru telah mempertahankan ketamadunan itu. Dan ini sebenarnya yang menjadi isu politik. Hari ini kita sebut politik, pada masa dulu pun politik. So macam kata Tan Sri tadi, kita ada dua school of thought ataupun dua pemikiran di situ, satu komunis, satu ialah orang yang mau menegakkan Uh, tradisi kepimpinan dan juga sistem pentadbiran negara dengan berteraskan raja Melayu sebagai ketua dan pemerintahannya adalah pembesar-pembesar tempatan. Sebab itu, Malayan Union itu sangat penting dalam sejarah kita. Malayan Union selama 2 tahun, hampir 2 tahun daripada 1 April sehinggalah 1 Februari 48 adalah percubaan British untuk menguasai tanah negeri-negeri Melayu, bukan tanah Melayu, negeri-negeri Melayu secara total. Maknanya dia nak hapuskan sistem raja, dia nak hapuskan kedaatan rakyat raja, dia nak masukkan semua orang yang suka jadikan uh, tanah Melayu sebagai negerinya dan semua pentadbiran diletakkan di bawah seorang governor, Edward Jen dan Edward Jen ini dilantik oleh Raja England. Maknanya bagi kali pertama British membuang sistem kerajaan yang telah diiktirafnya sejak 1874 dengan perjanjian Pangkor sehinggalah 19 46 1 April dia nak hapuskan. Nah, itulah sebabnya orang Melayu bangun dan bersatu dan kali pertama itulah orang Melayu bersatu kali pertama dan terakhir dalam sejarah mereka. Ya. Betul. Sampai sekarang orang Melayu bercekak, ya. Bergaduh. Kita dapati perpaduan Melayu itu diketuai oleh pembesar Melayu. Datuk Onjak memang pengurusi Kongres. Tetapi kita ada nama Datuk Panglima Bukit Gantang. Menteri Besar Perak yang pertama sebelum kita ada pilihan raya Sultan lantik dia. Datuk Niamat Kamil Menteri Besar Kelantan, Datuk Hamzah Abdullah Menteri Besar Selangor. Ini semua menteri besar yang menjadi ketua eksekutif pentadbiran negeri Melayu sebelum kita merdeka. Maknanya, British dalam Persekutuan Tanah Melayu pada tahun 1948 telah pulangkan semula, pulangkan semula pentadbiran yang telah diambil pada tahun 1874 dengan sistem residen iaitu sekarang dalam tahun 1948 Persekutuan Tanah Melayu menteri besar punya uh, institusi telah diadakan. Jadi apa yang kita ada pada hari ini adalah benda yang kita telah buat sebelum merdeka. Jadi bermakna yang mentadbir negeri kita adalah orang Melayu, raja Melayu dan pembesar-pembesar Melayu British penasihat. Dan dalam hal ini Dato' On adalah menteri besar yang paling aktif yang paling melawan British. Dato' On adalah orang yang pertama yang menjadi pengerusi Raida. Raida hari ini dipanggil sebagai Mara. Maknanya Kenapa kita dapat Raida? Kerana British minta supaya Raja-Raja Melayu membuka kewarganegaraan secara jusoli kepada siapa sahaja yang lahir di negeri, di negeri mereka. Dan ini adalah orang bukan Melayu. Maknanya siapa yang ada ladang, siapa yang ada getah, siapa yang ada lombong, ada kedai, mereka bukan warganegara perak misal kata. Sebelum 1948. Sebelum 1 Februari 1948. Tetapi oleh kerana perundingan-perundingan dibuat pada tahun 1951. Akhirnya orang-orang yang layak dengan syarat-syarat tertentu mereka menjadi rakyat Raja Perak. So inilah kali pertamanya kewarganegaraan kita yang seragam yang menerima orang bukan Melayu untuk menjadi warganegara. Dan sebagai ganti sebagai ganti ialah penubuhan Rida Rural Industry Development Authority yang menjadi pemangkin membantu orang Melayu luar bandar untuk membina sekolah untuk membina, mendapatkan bantuan apa kita kata uh, benih, baja, kerbau, lembu anak ayam, semua dia dapat ya, yeah? semua maknanya tuan-tuan dan perempuan persediaan untuk kita mendapat kerajaan sendiri, telah berlaku sebelum kita merdeka dan inilah uniknya British di tanah Melayu kita kata penjajah ataupun British ini jahat sebenarnya dalam sejarah saya rasa profesorku pernah cakap dengan saya British sebenarnya telah buat jasa pada kita dia tidak bunuh institusi raja kita dan dia tidak beri kemerdekaan kepada tangan yang salah. Dia beri kemerdekaan kepada orang-orang yang telah dididiknya, ya. Nah bagi pembangkang ini semua talibarut British katanya. Tetapi kita mesti ingat, mereka juga talibarut komunis. Betul. Sebab bila mereka jadi orang British atau bekerjasama dengan British, mereka merancang suatu self government dan juga satu kemerdekaan yang teratur bukan melalui mengangkat senjata. Nah, kita di, dicemik ya, dicemuh uh, masa kita dapat merdeka, dia kata di atas dulang emas. Ya, tunggu drama dulang emas. Uh, uh, masa Indonesia mengganjang Malaysia, dia memperli kita mengatakan kita ni lembik ya sebab dapat kemerdekaan dulang emas. Tetapi kemerdekaan kita adalah melalui perundingan secara perlembagaan. Ha, ini membezakan dengan komunis. Dan secara perlembagaan kita berunding menubuhkan Malayan Union, kita tubuhkan Persekutuan Tanah Melayu, kita dapatkan kemerdekaan Persekutuan Tanah Melayu 57 dan kita tubuhkan Malaysia 1963. Dan akhirnya kita lihat perkembangan kita langkah demi langkah. So cara negara ini merdeka tak sama dengan Indonesia yang menggunakan buluh runcing, tak sama dengan Myanmar yang menggunakan kekerasan senjata, tak sama dengan India yang melakukan mogok-mogok besar dan akhirnya kita dapati berlaku macam-macam perkara. Adakah Malaysia hari ini lebih baik lebih buruk daripada Indonesia? Ha so maknanya sekarang tuan-tuan bila kita kaji sejarah kita kena lihat modus operandi cara kita merdeka dan dengan cara itu kita kena lihat di manakah kedudukan Parti Komunis Melayu dalam proses kita melawan Malayan Union, kita menubuhkan Persekutuan Tanah Melayu, kita dapatkan kemerdekaan dan kemudian kita tubuh Malaysia. Ini ada empat tahap yang penting dalam sejarah pentadbiran dan politik Malaysia. Saya nak beritahu tuan-tuan bahawa Daripada hari pertama British memulakan rundingan dengan raja-raja Melayu dan UMNO... pada bulan Jun 1946 sehinggalah penubuhan Persekutuan pada 1 Februari 1948 Parti Komunis Melaya telah membuat berbagai tindakan berbagai tindakan untuk menentukan dia dapat sokongan daripada rakyat Tanah Melayu. Pada masa itu Parti Komunis Melaya belum diharamkan. Ya, dia bekerjasama dengan British ya, mesti ingat. Dan lepas uh, dia bekerjasama dengan British Jepun menyerah kalah, dia telah perintah negara ini selama 13 hari. Dan dalam pemerintahan itulah kita dapati banyak insiden pertempuran uh, berdarah seperti di Batu Pahat, di Malimnawa, di Sungai Siput, Sungai Manik, Beko, di Pahang, di Perak dan juga di apa kita kata ada sedikit di Kedah. Nah, maknanya pemerintahan itu sangat kejam tetapi itu satu episod lain tapi saya nak beritahu bagaimana Parti Komunis Melaya telah menyerap masuk dalam masyarakat dan juga membuat tindakan-tindakan untuk menentukan dia dapat sokongan. Nah salah satu perkara yang disebut dan ini adalah fakta sejarah dan kita gunakan dokumen-dokumen yang sahih ya. Dan ini juga diakui oleh pemimpin-pemimpin Parti Kebangsaan Melayu Melaya seperti Ahmad Bustamam. Kalau kita baca buku Ahmad Bustamam, memonya merintis jalan ke puncak yang saya rujuk untuk buku saya bila saya menulis biografi Ahmad Bustamam, Dewan Bahasa dan Pustaka. Tuan-tuan bacalah, terutama orang-orang muda. Mungkin orang muda tak tak rasa kita buat cerita tidak. Tuan-tuan baca buku saya itu Ahmad Bustamam, baca juga Dr. Bahanudin diterbitkan oleh Dewan Bahasa juga, baca juga buku Tengku Abdul Rahman, diterbit juga oleh Dewan Bahasa dan baca buku Dato' On Bin Jaafar. Empat tokoh ini saya tulis kerana bila saya buat kajian, inilah nama-nama yang sentiasa menghiasi ya, dada akhbar kita yang sentiasa menyebabkan SB tak ada duduk diam. Mencari ke mana mereka pergi, ya, dia buat laporan tentang mereka. Special branch, British. ya, Dan termasuk yang menjadi anggota special branch, saya percaya itu juga orang tempatan. ya. So maknanya, mereka ini adalah primadona. Ya, adalah orang-orang penting, pelakon-pelakon utama yang datu On pada sebelum uh, pada sebelum 57 dan Ahmad Bustamam, Burhanuddin dan juga Isa Haji Muhammad tukang lawan dan bila Tengku Abdul Rahman pula pimpin perikatan UMNO maka mereka pula pergi tuju kepada Tengku Abdul Rahman. Ini adalah satu uh, apa kita kata kegiatan politik. Dan bagi Parti Komunis Melayu dia tidak memilih peranan seperti Ahmad Bustamam. yang memang tidak setuju dengan British menubuhkan api angkatan pemuda insaf Ya, lepas itu dia ditahan oleh British. Dia lebih awal api lebih awal diharamkan daripada PKM. Ya. Kemudian Ahmad Bustamam sebenarnya sangat penting orang Perak ini ya. Orang Berang Ulu ya. Dia daripada Berang Ulu Tanjung Malim Zan. Dia sangat penting kerana dialah yang telah dirundingkan oleh uh, Parti Komunis Melayu melalui ejennya Asyad Asyari datang ke Majlis Bandaran Ipoh. Yang ini bangunan lama kot. Ya. Mesti bangunan lama. Uh, bangunan ni baru ke lama? Baru. Oh. Bangunan lama. Di situ Ahmad Bustamam sebab dia tentera Jepun dia panggil Japanese military. Dia buka di pejabat, ditubuhkan atau diterbitkan akhbar suara rakyat. Dan di sinilah bila, dan suara rakyat itu memang menentang British dan akhirnya Parti Komunis Melayu keluar melalui Asyad Rashari cadangkan. Kenapa tidak kita tubuhkan satu parti untuk orang Melayu menentang British. Dan dia dinamakan sebagai Parti Sosialis Melayu.